okay, so hari ni kita nak tukar camp Arwan. Jom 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 jom. Assalamualaikum and good morning YouTube. Alright. So hari ni nak pergi Takong. Pagi ni saya kemungkinan nak pasang camp hari ni. Kemungkinan lah. Kalau kata semuanya okey, memang niat nak pasang camp lah hari ni. Pasal saya rasa itu saja benda yang last sekali plug and play yang ada. Lain dah kira dah kena buka blok apa semua kan. So kalau kata untuk orang yang tak nak buka blok, last sekali memang kira last option lah yang agak, yang kena usik enjin, memang cam lah. Untuk orang yang tak nak modify buka blok lah, cam sajalah. Yang valve spring apa semua tu, itu nak kena buka head tu. Tapi yang tak nak buka head, maknanya buka daripada tepi je, tukar cam lah. Tapi bila dah tukar cam tu, nak kena pergi dyno dan tuning balik lah. Tapi tukar cam tu memang akan rasa perbezaannya banyak lah berbanding macam tukar air filter ni. Kalau anda daripada standard ni air filter, tukar ke KNN boleh terasa sikit lah. Tapi saya daripada Umar Racing, tukar ke KNN tak berapa sangat lah. And ada rasa tapi tak begitu banyak lah impact dia, pasal dah sikit je kan. Okay. Salam Dura. Kau tanya abang sampai ke tak? Sihat Alhamdulillah. Ada buat apa ni? Saja je datang. Malam abang tu nak hari. Alhamdulillah lah ada. Nak salam buat perbezaan ni. Perbezaan Epita. Okay, so hari ni nak pasang cam R1 daripada Uma. Okay, ni dia cam R1 daripada Uma. Yo kau eh, tengok Arweezer kat mana. Tinggi sikit lah. Yang ni tinggi sikit lah. 30. Itu 30.33. 30.33. Ha, ini 30.83. Okey. Okay, so vlog hari ni sampai di sini saja. Motor rasa semput, memang nak kena pergi tuning balik semestinya. Hari pula hujan, tapi motor memang rasa berat sangat ni. Rasa macam minyak terlampau lebih, pasal dia punya kiraan dia pun memang tinggi. Dia punya kiraan ni memang tinggi. So ini step yang terakhir bagi orang yang tak nak buka enjin, tapi memang rasa sangat-sangat berat enjinnya. Minyak rasa terlebih sangat ni. Depan tu rasa hujan lebat tu. Okey. Nanti apa-apa nanti saya sambung balik. Nak pergi isi minyak dulu. Minyak ni dah kurang, nanti pergi dyno habis minyak. Dua kali kerja namanya. Alright. Nak bawa motor ni sekarang memang susah sikit. Dia nak kena high rem sikit. Pasal semalam mungkin dah setting masa pakai air filter KN tu kan, dia gear 1, gear 2 dia bagi lebih minyak kan. So cam ni pula tinggi pula.
memang dia membobok lah dia awal-awal ni. Tapi rasa kalau RPM tinggi tak ada problem kot. Tapi hari ni pula hujan, nak try-try pun saya pun tak nak lah, nak try before tuning, selepas tuning apa pakai cam, better pergi tuning terus lah. Pembakaran pun tak sempurna, tak elok untuk enjin. Oh berat tengok, perah habis ni. Dia berat. Tapi menjelang ke RPM tinggi dia okey sikit. Okey lah. Dekat sini panas lah pula. Kita datang baju basah, kasut basah ni. Sini kering kontang. Aduh, hujan dekat KL je. Apa dekat Ceras je. Tak apalah. Hujan tu rahmat. Kita U-turn ke tempat yang tak boleh U-turn. Oh, tengok. Dia berat. Tapi rasa ni kalau dah tune ni, dah bagi dia lean balik depan dia, saya rasa melantun pick up ni. Dia awal-awal dia terlalu banyak sangat masuk. Assalamualaikum. Masuk kem rumah. Di kem betul. Arwan. Awak lagi sini. Arwan ni saya ukur standing dengan kem. Inlet dia 3.33. Exhaust 3.04. Yang dah high cam rumah ni, inlet dia 3.84. Exhaust dia 3.94. Okay, so dah set tuning untuk cam R1. So karakter cam ni dia pada low RPM dia senggugut sikit, karakter dia lah. Tapi kita kena counter measure balik dengan tuning supaya low RPM tu dia tak senggugut sangat lah. Allah, tak boleh lari ni. Dia buka pintu pula. So selepas di tuning, ha, senggugut yang macam mula-mula tu dah tak ada. Tapi karakter dia still the same lah.
Apa yang nampak horsepower naik 2 eh, hampir 2 lah. Hampir 2 dari segi huruf besarnya memang naik 2 lah, ada 14 lebih jadi 16 lebih. Tapi kalau kita kira fine, naik 1 lebih lah, tak sampai 2. Ada kemungkinan timing dia teradvance 1 gigi. So nanti kalau kata sempat ni nak check balik lah sama ada timing dia teradvance ataupun tidak. Kalau tidak then ok, teradvance cuba nak centerkan balik. Takut teradvance saja. So ok lah guys, saya rasa vlog pun sampai di sini saja dulu. Nanti kalau ada apa-apa nanti saya sambung. Nanti saya terangkan tentang graf tu ya. Okey, assalamualaikum.